Halo, Mas Fahmi baru balik daripada Tesco Shopping. Rupa-rupanya Tesco brand ada banyak produk juga ni eh. Oh, yang ni yang semua yang Mas Fahmi beli ni yang ni ialah udang goreng lah. Senang lah kita nak goreng kat rumah kan. Yang ni ialah Ajentama daripada Tesco punya. Lepas tu ada Torpedo. Ada Ragon. Torpedo. Semua ni shrimp punya produk udang. Hot and spicy. Dengan yang coated dengan coconut punya. Selain daripada tu kan, ada juga yang Tesco punya potato chips ni. Yang ni ialah yang tom yum punya flavour. Yang ni juga tomato punya flavour. Nanti nak rasa jugalah kan. Tengok sedap tak? Oh, yang ni yang Mama Suami paling suka ni. Yang ni ialah Sencha. Ialah green tea keluaran daripada Tesco. Dan juga ni Hojicha. Ialah roasted green tea. Dan juga ni ialah Jamaica. Roasted green tea dengan campur matcha sekali. Matcha powder. Dengan coconut juice. Jom kita rasa dan tengok sedap tak? Ni masak udang ni. Sedap. Dadah. Dah siap masak dah. Jom makan. Yang ni ialah semua produk terbaru dekat Tesco tau. Ha, jom rasa. Yang ni ialah Ajentama. Rasa dia fresh dan juicy. Crispy juga ni. Sedap lah. Yang ni adalah hot and spicy. Hot and spicy punya udang. Rasa dia cukup. Crunchy juga. Dengan ada black pepper. Banyak-banyak ni kan. Oh, mami paling suka ialah yang ni. Ajentama punya. Hot and spicy. Udang. Yang ni memang jimat dan berkualiti lah. Sedap pula tu. Daripada Tesco. Tesco brand punya produk baru. Dadah! Kita dah siap makan Tesco brand punya udang goreng. Sekarang nak minum air pula. Nak makan jajan. Ha. Yang ni ialah Tesco brand punya green tea series yang Japanese tea. Yang ni ialah Sencha. Yang dekat ni yang ni Sencha. Yang green tea. Lepas tu yang ni Hojicha. Roasted green tea. Dan juga ni Jamaica. Yang ni ialah green tea. Lepas tu dicampur roasted rice. Dan juga dia punya serbuk powder matcha. Jom rasa. Kalau you suka green tea kan, yang ni you mesti suka. Sebab aroma dia best. Lepas tu rasa dia pun best juga. Green tea. Aroma dia best. Lepas tu boleh rasa green tea dia. Yang ni ialah Hojicha. Yang ni biasa. Yang ni Jamaica. Jamaica ni sedap lah. Macam kita pergi restoran Japanese kan. Oh, rasa dia macam tu juga. Dalam ni dia ada green tea, nampak ke? Lepas tu ada roasted rice. Nampak roasted rice kat dalam tu dengan green colour dia. Sedap! Yang paling Mau Sami suka kan, yang ni dia halal. Lepas tu dia made in Japan. Dia punya packaging kan macam ni, satu box ni. Dalam tu ada 50 piece tau. Lepas tu packaging dia individual macam tu. Dan yang paling Mau Sami suka, you tengok. Comel tak? Dia setiap design pun lain tau. Comel gila. Siap boleh nak buat koleksi ni. Collection kat rumah. Lepas tu yang ni ialah Tesco Coconut Juice. Yang ni ialah 100%. Ialah daripada air kelapa. Dia tak ada campuran apa-apa.
rasa dia air kelapa. Okey. Yang ni Tesco punya produk baru juga. Yang ni ialah potato chips. Satu ialah tom yum punya flavour, satu lagi ialah tomato punya flavour. Sekarang senang lah duduk rumah kan. Boleh makan sambil tengok TV tu. Crunchy. Rasa tomato manis masam gini. Sedap. Yang ni tom yum. Tom yum punya potato chips. Sedap jugalah. Strawberry brandy jimat dan berkualiti. So far most mami makan semua yang Tesco brand produk baru punya, semua pun berkualiti dan sedap. Memang boleh banding dengan jenama lain. Yang banyak-banyak ni, mana satu yang you suka? Bagi tahu most mami nak mana satu yang you nak try. Lepas tu tag saya tau, bagi tahu sedap ke tak. Yup.